Meskipun had umur minimum perkahwinan bagi perempuan beragama Islam belum dipinda dari 16 tahun kepada 18 tahun, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia telah menetapkan satu penilaian ketat bagi permohonan melaksanakan perkahwinan bawah umur. Ketua Pengarahnya Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar menegaskan kebajikan kanak-kanak ini tetap menjadi keutamaan Mahkamah Syariah agar tiada kemudaratan berlaku kepada kehidupan mereka di kemudian hari. Justru satu prosedur operasi standard SOP telah digunabakai sejak tahun 2018 yang menggariskan beberapa panduan yang harus ditetapi sebelum kebenaran berkahwin diberikan. Antaranya latar belakang keluarga, alasan permohonan, isu kesukarelaan, kemampuan kewangan, status kesihatan, kefahaman kepada tanggungjawab perkahwinan dan sekiranya perlu, hakim boleh merujuk pakar dari Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk siasatan sosial. Tetapi apa yang kita boleh lihat dalam konteks kita nak menjaga kebajikan anak-anak Muslim tadi tu, supaya ketika apa ni dia nak berkahwin ni, hakim-hakim Mahkamah Syariah ini kan bila nak memberikan kebenaran, ini adalah faktor-faktor yang perlu diambil kira. Maka apabila ada permohonan kebenaran untuk bernikah di bawah umur ni, Syah, melibatkan apa ni kanak-kanak perempuan ni contohnya ya. Jadi hakim-hakim tadi itu akan terpaksa mengambil kira sebab dia terikat dengan SOP yang dikeluarkan. Sebab dia menjadi sebahagian daripada arahan yang dikeluarkan oleh ketua-ketua hakim syar'i negeri-negeri. Sejak SOP itu diperkenal pada 2018 hingga Oktober lalu, kelulusan kebenaran untuk perkahwinan bawah umur telah berkurangan 27%. Memandangkan kedudukan demografi dan juga sosioekonomi setiap negeri di Malaysia berlainan, pelbagai faktor perlu diambil kira dalam memberi kelulusan berkahwin. Namun, faktor utama ialah kebajikan kanak-kanak tersebut terbela.